Well, hello guys. Welcome back to my channel. Aku Opid. And kali ni aku bukan team up dengan yang biasa aku buat macam previous video. Kali ni aku team up dengan Pelatography. Syukran. Okay, jom tengok siapa yang team up dengan aku hari ni. Well, well, well. Gelap. Mamin. Ini dia, lelaki kiriman Tuhan. Syap. Come on, mamin. Tak. Aku minta air sebenarnya. Okay. Yang ni, siapa tak kenal? Photographer Street, Jump to the Wedding. Come on. Kalau kita pernah tengok ada movie 22 Jump Street, yang ni Street Photographer Jump to Wedding. Malu-malu pula. Mana ada aku beli? Aku tak beli tau. Kita kan jemaah. Eh, jemaah kau. Pajar eh. Letak aku cik. Syak gila. Kau. Oh, ini kiri batu kan. Tapi habis. Ah, well. Ini aku cik. Kita tak ada. Nikon. Berapa aku ingat? 200 PUBG for life. Berada PUBG for life. Okay. Hey, cik sedia makan. Okay. So sekarang ni pengganti suruh kita makan dulu. Tapi rasa masing-masing tak nak makan. Kita tak selesa agaknya tangan comot. Lepas tu kena shoot. Kak Jelita ni IG Miss Maya. Miss Maya je. Haa, yang tu. Nanti aku tag dekat description. Nama IG, nama IG. Tak follow, follow aku je. Okay, kenapa pilih Pelat? Kenapa pilih Pelat? Untuk wedding ni? Sebab... Kenapa nak kena jawab? Jawab je lah, cuba. Sebab Abang Ipah pilih. Oh, Abang Ipah pilih eh? Sebab Pelat kacak? Kacak? Oh, tak, tak kacak. Cut, cut. Amboi, amboi. Ha, amboi, amboi, kau buat apa? Ha, amboi. Tak, kau main lagi satu. Mak ah. Mak ah. Gila. Tak nak pula. Maju. Sikit-sikit maju, sikit-sikit maju. Ini daripada first vlog aku. Memang muka dia sampai sekarang maju, tak sudah. Tak. Itu susah. Ya, gelang tu. Okay, yang macam mana tu idea awak eh? Macam gambar siapa kau boleh buat 712. Oh, ingat 750 je. 750. Mulut. Okay. Apa benda lah dia ambil bibil. Okay guys, ni sedikit tips eh. Bila korang shoot apa-apa portrait sekalipun, gunakan matahari. Apa gambar pun memang lawa. Haa, tak percaya. Haa, nanti lah, nanti kita tunjuk lepas Pelat edit. Dia pun dah habis shoot je. Eh, belum, belum, video belum. Yang orang hajar. You were the tide that kept me in.
Okay, so sekarang kita orang dah habis shoot outdoor, settle semuanya, alhamdulillah. Okay. Okay, so Kak, macam ni Kak, outdoor? Baik, tak baik? Terima kasih. Jom, Mepos. Jangan lupa subscribe YouTube saya, Kak. Ya, apa tu? Opin. Ah, korang yang tengok vlog aku pun jangan lupa subscribe, Kak. So, nanti aku upload lagi video. Shark ada YouTube channel tak? Ada. Ha? Ada. Ada juga? Shark Photo V? Bukan. Aku tak tahu nama nanti apa. Aku sebenarnya like video. Apa? It's a rap. Story? Ya. Okay, jap eh. Kita buat story sekali. Makan ni ke? Eh, tak lah. Tak ada ni kita. Abang Daya. Abang Daya. Okey. Nanti apa-apa gambar nanti saya dah siap edit lah. Okey, terima kasih pengantin Comel. Jumpa lagi. Oh, vlog. Eh, suka. Suka dulu dah rap.